Live on Facebook. Jangan tunggu sebentar ya. Okay, Luqman, apa tu post dalam grup balik, apa tu turutan bacaan, kau semua dengar lah. Luqman, kau dah ni turutan bacaan yang telah kita bincang itu. Okay, 94 minit dah. Rozaimi ke Luqman yang tetapkan bacaan tu, turutan bacaan? Luqman. Luqman. Ada dekat dalam grup. Dalam grup dah eh? Tengah-tengah okay, apa balik? Tak apa, mana? Okay, sila. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ada enam orang yang baca. Kita nak teruskan ke? Boleh. Okay, so kita mulakan tadarus kita pada malam ini, juzuk yang ke-9, riwayah Qalun An-Nafi' melalui tarik Syatibiyah dengan bacaan umum kitab Al-Fatihah. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله على ما يسر نشر منقول حروف العشرة ثم الصلاة والسلام السرمدي على النبي المصطفى محمد وآله وصحبه ومن تلا كتاب ربنا على ما أنزل. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Pertama kalinya kita merafakkan kesyukuran kehadirat Ilahi kerana dengan limpah kurnia-Nya kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala masih lagi dalam istiqamah kita untuk menghabiskan tadarus kita walaupun masih lagi dalam juzuk yang ke-8. InsyaAllah sedikit demi sedikit akan habis. Jazakumullah khairul jazak kepada semua yang masih lagi istiqamah dengan hari dan masa telah tetapkan. So, malam ini kita ada dua muslimat untuk mendengar bacaan kita. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada Puan Sariah dan Puan Fatimah. Okay, so kita start lah. Kita start berdasarkan apa tu turutan yang telah diberi oleh Luqman tadi tu. Kalau siapa yang tak ada tu terus je selepas dia.
Okay, boleh ya? Boleh. Okay, ada apa? Tak ada apa? Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. Okay, yang saya baca tadi tibala, tibala. Kalau kita tengok di sini, tibala Quran Nafi' wa Ibn Amir bi kasil qaf wa fathil ba wal baqun bidhamil qaf wal ba. Jadi dalil dia kita tengok dalam muka surat 52 matan 660 wa kasrun wa fathun. Kasrun tu apa tu? Wa fathun dhamma. Wa kasrun wa fathun dhamma. Kasrun tu kembali kepada qaf, fathah tu kembali kepada ba. Dhamma dibaca dengan dhammah, dua-dua tu jadi qubu. Qubula hama zahiran, itu Abu Amru Zatu Al-Kufiyun. Zatu Al-Kufiyun wa Ibn Amir sini. Ya Zatu Al-Kufiyun wa Ibn Kathir.
membaca dengan qubul. Lepas tu watamat kalimatun tu. Yang tak cukup baca ya. Terak ke watamat kalimatu rabbika. Kalimat. Sebelum tu muzalun dulu Ustaz. Ya? Muzalun dulu. Oh ada lagi muzalun ya. Wa munzalun mata yang kemudian sikit. Munzalun qara ibnu Amir wa Hafsun bi fathin nun wa tasdidu zai wal bakun bi iskani nun wa takhfifu zai munzalun. Jadi Nafi' baca munazzalun bi fathin nun wa tasdidu zai munazzalun. Matan dia dekat atas ni. Dia balik. Terbalik, Nafiq baca Munzalun. Munzalun. Hafs dengan Ibn Amir. Wasyaddada Hafsun Munzalun. Munzalun wa Ibn Amir. Wasyaddada Munzalun. Wasyaddada Hafsun Munzalun wa Ibn Amir. Jadi Hafs dengan Ibn Amir baca Munazzalun. Nafiq Qalun tadi baca Munzalun. Terbalik-balik tu. Lepas tu kalimat. Kalimat tu wa kul kalimatun, yang ini dia sebelum munzalun pula. Wa kul kalimatun duna ma alifin thawa. Thawa ni al-kufiyun baca dengan apa tu kalimatun. Baca dengan kalimatu rabbika sidqa wa tammat kalimatu rabbika sidqa. وَمَا لَكُمُ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمُ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمُ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمُ إِلَيْهِ وَإِنَّ كَثِيرًا لَيَضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَى أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ أَوَمَنْ كَانَ مَيِّتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَىٰ مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون
Okay, kita berjumpa dengan la yadilluna qara'a 'Asim wa Hamzah wal Kisa'i bi dhammil ya la yadilluna qalun baca wal baquna bi fathiha la yadilluna. Jadi matan dia kita tengok pada surah Al-An'am yadilluna dhumma ma yadillu alladhi fi yunusin thabitan wala. Itu dia matan yang kedua tu. Yadilluna dhumma ma yadillu alladhi fi yunusin thabitan wala. Jadi thani al-kufiyun, dia akan dhammahkan dhat tu sama dengan yadillu alladhi dalam surah Yunus. Okey, lepas tu kita jumpa Luqman baca tadi awaman kana mayyitan dengan maitan qara'a nafi' wa tasydidu ya ma'a qara'a nafi' bi tasydidul ya wal baqun bi ya in sakinah khafifah. Jadi nafi' ni dibaca dengan mayyita awaman kana mayyita dan bakun biya sakinah mayita. Betul tak dia baca hukuman ni? Betul dah. Wa man kana mayita. Okey, dalil dia dalam surah Ali Imran. Surah Ali Imran, surah 44, matan yang ke-551. Wa maytan ladal an'am. Itu disebut surah Al-An'am yang kita tengah baca sekarang ni lah. وَمَيْتًا لَدَى الْأَنْعَامِ وَالْحُجُرَاتِ dalam surah Hujurat خُذْ baca dengan مَيْتًا adalah الْقُرَاءُ سَبْعَةْ مَعَدَهْ نَافِعًا so nafi' baca مَيْتًا. Okay, proceed. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرِجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِندَ رَبِّهِمْ وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِندَ رَبِّهِمْ وَهُوَ وَلِيُّهُمُ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ ulang balik ni wahwa tak jelas saya wahwa waliyyuhumu bima kanu ya'malun. Terus A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمُ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُمُ مِنَ الْإِنْسِ فَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُمُ مِنَ الْإِنْسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا فغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Fungsi tu pun dia. Dia lain sikit dengan Mus'haf Qolum. Kita apa? Tadi tertinggal lah yang Luqman baca tadi. Risalatihi. Situ ada isu sikit. Seperti mana dalam kitab ini. Kita tengok risalatihi tu ada perbezaan eh. Qara'a Ibnu Katsir wa Hafs bi ghairi alif Hafs bi ghairi risalatah dengan fathah ta. Qolun baca dengan jamak dan kasrut ta. Jadi dia punya matan dia bawah sahaja pada yadillu tadi. Risalati fardun waftahu duna illah. Duna illah rumus dah dengan Ain, Ibnu Katsir dengan Hafs membaca risalat dengan ifrat dan fatahkan kututa tu. Okey, lepas tu Dr. Zaimi tadi baca harijan. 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 Kalau kita tengok di sini lagi jan qara'a nafi'un wa syu'bah bi kasri ra' wal baqun bi fathiha. Nafi baca harijan, haf baca harajan. Dalil dia selepas tu saja wa ra harijan huna ala kasriha alifun safa wa tawassala alifun ilfun ilfun alifun ilfun tu ilfun safa wa tawassala. Itu kan ilfun kan? Karena ni rabun sikit. Ilfun safa wa tawassala. So nafek dengan syu'bah membaca dengan harijan. Bakun haraja. Harijan haraja. Okey, rasanya dah. Okey, proceed. Nasruhum. Ada dia? Waya manasruhum. Wa yawma nahsyuruhum. Tadi siapa cari? Tak main baca dia kan? Tak main. Wa yawma nahsyuruhum. Okey. Wa yawma nahsyuruhum. Kalau kita tengok tadi makra lahum darussalam wa yawma nahsyuruhum qara hafsun nahsyuruhum bil bil ya wal bakun bin nun. Okay. Haf baca dengan ya. Wa yawma yahsyuruhum qalun wa yawma nahsyuruhum. Yauma nahsyuruhum. Jadi matan dia wa nahsyuru ma'athanin bi yunusa wa huwa fi saba ma'na qulu ya fil arba'a ummila. Dia ada isu yang berkait ni ya. Jadi empat isu nahsyuru apa tu dalam surah ini, lepas tu nahsyuru yang kedua dalam surah Yunus, dah dua dah. Lepas tu wa huwa fi saba dalam surah Saba. Nahsyuru juga sama dengan naqulu, ada dua pula, dua sampai dua empat. Fil arba ummila baca dengan nun, baca dengan ya. Siapa dia? Ummila ni Hafs. Kenapa dikatakan sanin bi Yunus? Sebab dalam surah Yunus ada dua nahsyuru. So nahsyuru yang kedua saja yang terlibat. Yang pertama tak terlibat. Okey. Terus siapa baca? Siapa Ustaz Mai? Zalika lam yakun rabbuka muhlikal qurbi zulmin wa ahluha ghafilun wa likullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun وربك الغني ذو الرحمة
إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون ما تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا بزعمهم فيروس فقالوا نملك فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركائهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليه افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله ضلوا وما كانوا مهتدين وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات
والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه قلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Okay, yang Ustaz Syaukar ni baca telah pun kita jumpa sebelum-sebelum inilah. Cuma elok kita ulang baliklah sebab matan dia matan usul. Walaupun dalam farsh huruf tapi dikategorikan sebagai usul. Sebab usul ni walaupun dari segi teori ni usul ni pada perbincangan yang melibatkan usul-usul lah sebelum masuk farsh huruf. Tapi kebanyakan usul pun ada dalam farsh huruf. Seperti mana ukluhu tu. Ukluhu tu kita tengok dalam matan dalam surah Al-Baqarah apa tu muka surat 42. Matan 524 wajuz'an wajuz'un dhammal iskan sif. Di situ mula dia, mula isu dia. Yang mana sif tu Syu'bah membaca wajuz'an wajuz'un wajuz'un dia dhammahkan yang sukun iaitu zai. Lepas tu wahaythuma di mana-mana sahaja kalimah ukluha dalam Al-Quran zikra dalni kita tengok dalni apa tu ikhra umar kita Al-Kufiyun wa Ibn Amir Al-Kufiyun wa Ibn Amir dia ataf sahaja hukum yang Syu'bah pakai tadi iaitu iskankan lam tu domahkan lam tu ukluha zikran subakun termasuk Al-Qalun iskan ukluha wa fil ghairi itu maksudnya yang lain daripada apa yang ukluha yang tidak ada hak uklu kan ada imam seorang lagi join sekaki iaitu zu hula abu amru abu amru dia akan bersama-sama dengan apa tu dal tu ya, bersama-sama dengan imam yang tadi itu ada isu uklu yang tidak ada hak. Kalau ukluha dan sahaja. Okey. Ukluha tu Al-Kufiyun wa Ibn Amir sahajalah. Kalau yang tak ada hak termasuk sekali Abu Amru. Ini usul lah, ini usul. Mana-mana sahaja kalimah. Okey, lepas tu sebelum kita pergi pada hisadih sebab kita dah masuk dah dekat surah Baqarah ni mana nak pusing balik. Kita akan berjumpa dengan khutuat. Khutuati pun sama jugalah dalam surah Al-Baqarah muka surah 494. Itu pun usul juga tu. Wahaythu ata. Wahaythu ma semua tu usul belaka tu. Wahaythu ata khutuati ta sakinun wa qul dhammuhu an zahidin kaifa rattala. Dan dibaca dengan dhammah siapa dia? Hafs, Zai, Kumbul, Ibn Amir dan Al-Kisai. Lepas tu barulah kita pergi kepada Hisadih. Hisadih, tadi itu Yawma Hisadih. Waftah Hisadih. Matan bawah sekali tu. Buku surat 23, Waftah Hisadih. Kadhihula. Ibn Amir. Kadhihula tabir gitu kadhihula nama kadhihula nama itulah matan ni kalau kita hafal ikut bait kadang-kadang dia tak sampai kepada pengertian nak kita hafal ikut bait ada lagu lagi tak sampai sebab isu gini kadang-kadang dia habis dah bait tu tapi sebenarnya dia
masih lagi berkait dengan matan yang dekat atas tu. Nama bawa bih. Waftah isadi kadina kazi kadhi pula nama. Situ habis. Yang mana isadi dibaca dengan apa tu hasadi. Hasadihi oleh Ibn Amir, Abu Amru dan Asim termasuklah Hafs. So qalun baca isadi. Okey. Proceed. Siapa? Untuk baca lagi? Keturutan? Hidayat. Cik Hidayat. Tak ada suara. Okey. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Thamaniyata azwajin minal dha'ni ithnain wa minal ma'zi ithnain. قُلْ أَذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنْثَيَيْنِ أَمَّ اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ أَرْحَامُ الْأُنْثَيَيْنِ نَبِّئُونِي بِعِلْمٍ إِن كُنْتُمُ صَادِقِينَ Jukhari. Ustaz Syukri tasmi' dengan Syekh Muhammin, dia suruh baca dua-dua ke satu je? Zakaran ke? Dia suruh baca dua-dua. Sebab okay. Dia beritahu kalau kita baca yang muqaddam, kita tak perlu dah baca satu lagi. Tapi kalau kita baca yang bukan muqaddam, kita kena baca yang muqaddam. Okay. Nak ambil tashil? Ambil tashil lah, baca dua-dua. Qul adzakaraini harrama amil unthayaini am اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. Ni kita nak ambil ibda dulu ke tahsil dulu? Dia yang apa tu ibda dahulu sebenarnya. Ibda tahsil dulu. Ibda lah. قُلْ أَذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنْثَيَيْنِ قُلْ أَذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنْثَيَيْنِ أَمَّ اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ أَرْحَامُ الْأُنْثَيَيْنِ أَمْ كُنْتُمُ شُهَدَاءَ إِذْ وَصَّاكُمُ اللَّهُ بِهَذَا فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا لِيُضِلَّ النَّاسَ بِغَيْرِ عِلْمٍ لَا يُضِلَّ النَّاسَ لِي لَا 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 كَذِبًا لِيُضِلَّ النَّاسَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Okay. Anda minta maaf tak lukak muka kan sebab internet tak ni. Tak apalah. Okey, terus. Siapa lepas Ustaz Zakhari? Ustaz ni. Ustaz ni. Dah dia. Habislah. Ustaz ni dengan Ustaz Tuan dah dia. Ha, Ustaz ni ataupun Ustaz Tuan? Ustaz ni dulu ke Ustaz Tuan dulu? Ustaz ni lah. Ustaz Tuan tak ada juga kan? Dua-dua tak ada? Dua-dua tak ada. Ustaz tak Faizal ni. Tak Faizal ni lah. Tak ada lah. Beri tak ada beri? Beri pun tak ada. Okay. قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَى طَاعِمٍ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَنْ يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا أَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ فَإِنَّهُ رِجْسٌ أَوْ فِسْقًا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Okay, yang Ustaz Zuhari baca dua wajah tadi, wajah yang biasa kita baca dengan ibdal lah, ibdal harfumat bila hamzah melibatkan hamzah al-istifham bersama dengan hamzah wasal. Jadi kalau kita tengok isu dua wajah ni melibatkan semua imam eh. Dalil dia yang melibatkan semua imam tu buka dalam bab apa tu, babu hamzataini min kalimah, muka surat 16 eh, matan yang 192. Wa in hamzu waslin baina lamin musakkanin wa hamzatil istifham famduduhu mubdila. Itu wajah yang pertama. Famduduhu mubdila falikulli dha awla. Untuk semua qura, itu wajah yang pertama lah. Wa yaqsuruhu allazi yusahhiluhu an kullin. Dan juga wajah yang kedua, qasar bersama-sama dengan tashil al-dhakarain, itu kullin an kullin, semua qura. Jadi semua qura, bukan kolun saja, bukan haf saja, semua qura dua wajah tu. Ini dalil dia lah. Okey, lepas tu kita pergi kepada tak ada lah, itu lah. Okey, yang famanut turra tu dah biasa dah kita jumpa. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشرك ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. الشيخ كرزمي هذا ده دي كنا في الوقت تعجل. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Okay, boleh kongsilah cuma yang tadi Ustaz Zulkhairi baca tadi, syuhada aid wasaqum. Nah, situ ada apa tu, tashil hamzah yang kedua, tashilul ukhra dengan yaul khalisah tu qaya terus. Nah, syuhada aid wasaqum. Sudah kita dah baca dah dalil dia. Okay, terus. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Okay, yang Luqman baca tadi, Luqman tadi ke Ruzaimi? Ruzaimi ya. La'allakum tadhakkaruna. Ini pun, yang ini pun apa tu, usul. Ini pun usul eh. Tadhakkaruni. Kita tengok matan dia buku surat 54 matan yang ke-77 wa tadhakkaruna al-kullu. Ha, tengok wa tadhakkaruna al-kullu, kalimah tadhakkarun kullu semua, aithuma warada fil al-Quran, fil Quran. Ha, kalimah tadhakkarun, ha, ini dia punya dia punya dalil dia khaffa ala syadza, ditakhfifkan. Apa tu zal tu ya, siapa dia? Asin dan syadani hamzah wal kisai ke al-kufiyun lah. Kemudian dipecah dua ya, maksudnya al-kufiyun semuanya baca tadhakkarun, tidak ada tasdid pada zal. Tadhakkarun semua dalam Quran. Kita kena ingat tu, waktu satu ilmu yang perlu kita ingat lah, jumpa tadhakkarun. Nah, ini dia punya khilaf. Nah, dia punya foto dalil dia. Okey. Lepas tu mana tadi ya? Kan bila tak ada. Ustaz Mer baca tadi. Tak ada apa. Tak ada. Terus.
Siapa lepas Ustaz Mat? Ustaz Syukur. Syukur lah. Dah saya baca. هل ينظرون إلا أن تأتي تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم ربي إلى قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب ومحياي ومماتي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي كان يكتوجه قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء وهو شيخ فيروز قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Okay, dalam muka surat ini pertama-tamanya kita tengok ada
perbezaan antara mushaf Hafs yang kita baca dengan mushaf Qalun yang yang kita tadarus ni. Kita tengok qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, di situ ada fawasil ayah mustaqim. Wau masuk dinan qayyima. Jadi selayaknya dan itu maksudnya sayugialah kita baca ikut mushaf Qalun lah, sebab ada fawasil di situ. Tapi tak apalah kan, jadi nak menunjukkan di situ ada perbezaan walaupun Syekh Fadlul baca sambung tadi macam Hafs kan, tapi sepatutnya kita baca berhentilah. Jadi ini antara sebab kita ikut apa tu mushaf Qalun. Lepas tu kita tengok dinan qayyimah, di situ ada ada khilaf sikit qayyima. Di situ kalau kita tengok qara'a Nafi'un wa Ibnu Katsirun wa Abu Amru bi fathil qaf wa kasril ya al musyaddadah qayyima wal baqun bi kasril qaf wa fathul ya mukhaffafah qiyama, seperti mana yang dibaca oleh Hafs. Jadi dia punya matan dia kita tengok pada 179 wa kasrun wa fathun khaffa fi qayyima dhaka, dhakani al-kufiyun, dhakani al-kufiyun wa ibn Amir, al-kufiyun wa ibn Amir sah membaca dengan apa tu wa kasrun wa fathun, ya baca dengan kasrah tu kembali kepada qaf, qi, fathah tu kembali kepada ya, qiya, khaffa dan tidak ada tasydid pada ya. Jadi qiyama. Meninggalkan baqun, baca qayyima termasuk laqah, termasuk laqalun. Tuan-tuan. Yep. Dekat matan entar dia tulis qiyaman qayyima. Dekat apa? Matan entar. Dekat matan ana qiyama. Wa kasra fatun khaffa qiyaman. Betul lah. Sebab tadi entah macam Qayyimah ingat kan. Lain, Qiyaman. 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 Anak ni rabun sikit sebenarnya. Qiyaman. Kena tengok elok-elok. Nak bedah mata ni tak dapat tarikh ni. Mata 600 tu kan 100 ni. 6-7. Haa tu lah. Aduh. Nak tunggu masa ni. Nak ada kata tak. Nak ni. Tak ada masa ni. Tak panggil lagi. Sebab tak panggil lagi. Okay. Lepas tu yang dibaca dalam kursus tadi tu banyak apa tu ya zawaid dengan ya apa tu apa selagi nama ya zawaid dengan ya apa idafat, ya idafat. Okey, jadi ada yang dah kita lalui dan ada yang baru kita jumpalah. Okey, yang baru kita jumpalah dan satu lagi yang baru kita jumpa wa mahyai, tu wa mahyai itu 6 harakat ya. 6 harakat sebab iltiqa' sakinain, sebab iltiqa' sakinain. Yang mana ada dua mati berjumpa. Ada dua mati berjumpa. Jadi dalil dia buka dalam matan tadi ya, bawah dia. Tadi ya. Sama tadi ya. 680. Bawah dia. Akhir pak. Bukan. Ini yang Mahyai. Buka surat 34. Dalam bab apa tu, bab madhahibihim fi ya'id dhafa. Matan 413. Ha, ni betul ni. Kenapa ni 413? tu dia matan dia. Dia buat 413. Ha, tu dia. Wa ma ghairi hamzin fi 30 khulfuhum. Okey, yang mana ya apa tu idafat yang berjumpa selain daripada hamzah qata' ada 30 khilaf di sisi para qura. Nah, jadi di bawah ni dia akan detailkanlah. Jadi berjumpa dengan yang pertama wa mahyaya, ni hadis tadi. Wa mahyaya ji'u bil khulfi. Warsh dia ada dua, iskan dengan fatah. Okey, wal fathu khawila.
dan dengan fathah, iaitu dia fathahkan ya tu wa mahya ya khubila al-qura'u sab'ah ma'ada nafi'an. So nafi' apa tu, dia iskankan. Cuma wash dia bagi tahu tidak ada dua, iskan dengan fathah. Okeylah, ini diiskankan. Mana iskannya? Mati raya tu, bila mati ya tu berjumpa dengan apa tu mati huruf mat, maka iltiqat sakinah, maka jadilah al-ishba'. Nah, itu dalil lah. Dalil. Lepas itu yang selagi itu, wa ana awalul muslimin tu, wa ana awalul muslimin, memang dia jadi alif lah. Jadi kalau ikut, dia akan ikut bihasbi apa tu harakat apa tu bihasbi mat lah. Sebab kita baca dengan dua rakat lah, wa ana, kalau baca empat, wa ana awalul muslimin. Matan dia dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah. Saya tak silap sajalah surah Al-Baqarah. Kalau buka surah Al-Baqarah. Ini betul lah. Muka surat 46. 42. Matan 521. 521. Ha, tu dia. Wa maddu ana fil wasli ma'a dhammin hamzatin wa fathin ata. Kan wa fathin ata. Ata tu apa tu nafi' lah. Wa fathin ata, sampai situ saja. Okey. Itu dalil. Okey. Wa mamatiya tadi dah ke? Ha? Wa mamatiya lillah. Wa mamatiya tu sama juga tu, dia fathahkan. Cuma dalil dia ada bawah tu lah, nanti saya cari. Dia ada 30 tu, 30 isu. Bawah dapat wa mahyaya saja. Nanti saya nak cari wa mamatiya lillah. 416 kan? 416? Ada? Ada 16, cuba tengok. Buku surat 34. Tu. 416. Mamatiata, betul. Mamatiata tu dia. Mamatiata. Sampai situ je. Mamatiata. Jadi mana yang dikatakan apa tu difathahkan tu, diambil hukum sebelum tu. Kita sebut dah dia ataf hukum sebelum tu. Jadi bakun selain pada nafi', jadi mamatiyah. Okey. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim sad. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Okay, next. فلنقط
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. Okey, tadi Ustaz Syakban ni baca qalilan ma tadhakkarun. Okey, walaupun telah disebut tadi tadhakkarun, dah ada dah dalil tadi, cuma di sini berlainan sikit sebab ada imam yang baca ya tadhakkarun. Ya tadhakkarun. So kita tengok penjelasan dia Qara Ibnu Amir biya'in qabla al-ta ala ma'at takhfif al-dhal. Jadi ya tadhakkarun. Dari dua isu ya tambah ya dengan satu lagi isu takhfif ataupun tasdidkan dhal. Dua isu tu. Jadi Ibn Amir baca ya tadhakkarun. Waktu waqara Hafsun wa Hamzah wal Kisai tadhakkarun bihadfil ya, ya tak ada takhfifkan dhal. Waqara abakun termasuk dah qalun tadhakkarun bi idgham at-ta' fi dhal. Qala Asy-Syatibi, jadi dia ada matan khusus untuk isu ini. Okey. Apa tu matan yang pertama dalam surah Al-A'raf wa tadhakkarun al-ghaiba zid qabla ta'ihi kariman. Sampai situ dulu. Itu isu tambah ya. Isu tambah ya Ibnu Amir saja. So bakun tak ada tambah ya. Ha, tu. Paman yang pertama. Paman yang kedua, wa khiffu dhal. Kam syarafa ula. Dan takhfifkan dhal. Siapa dia? Ibn Amir juga. Tambah Hamzah wal Kisai. Tambah Hafs. Itu yang takhfifu dhal. Maka bakun termasuklah qalun, tasdidu dhal dan tidak ada penambahan ya. So tadhakkarun. Itu dia punya. Punya dalil lah. Okey, lepas tu tak ada. Okey, terus. Zul, nak tanya Zul? Tanya sikit tak? Ya. Tadi Ana punya gangguan sikit internet. Dekat yang Safari yang baca tadi. Yang wal waznu yawma idhin al-haq. Ayat 165. Kau entah dah syarat atau tidak? Wallah Adam. Mana? Zul? Tak dengar lah. Tak ada khairi. Ah, tak. Tadi Ana takut terlepas, takut tak dengar. Pada ayat yang ke 165 Al-An'am tadi, akhir Ustaz Fairul baca tadi. La syarikalah. La syarikalah. Mana dia? Wabidhalika umir tua Ana tu ada. Tak ada syarah dulu, Ana takut tak dengar tadi. Dah. Siap akan dalil. Dah eh? Oh ya ke? Tadi internet terlepas. Siap akan dalil. Tak apalah, review balik lah. Okay, dah lalu ni. Baik, apa tu? Tukar tu, unify tukar. dia bukan Ana semua tempat lah, Ana khusus je lah. Dia semua tempat. Semua tempat? Buat Ana. Buat Ana. Nak tanya sikit tak? Okay, terus. Okay, dekat. Saya cuba tanya dia tak? Ha? Nak tanya sikit tak? Ayat, okay. Kamu nak tanya? Siapa tanya tadi? Tidak, Ustaz. Dah beritahu Ustaz Syukur dah tanya dulu. Ustaz macam, dia baca delay sekarang dulu. Haa, tanya lah. Okay. Tanya je eh? Ya.
wal waznu yawma idhinil haq tu dia baca ni memang dia baca sama je lah. Nil kena baca nil. Ada dia syarat dia lisalithin yadhumu luzuman. Nah, itu syarat dia. Maksudnya huruf yang ketiga mesti baris depan yang lazim. Jadi yauma idinil haq tu tidak ada apa tu tu dipanggil tidak ada baris yang ketiga tu. Dia satu je. Yauma idinil haq tu memang dia baris bawah. Sebab dia isim tu, dia bukan fi'il. Okey. Okey. Terima kasih. Ya, yang Ana tu Ustaz Khairi yang nak tanya, kalau kasrah tu dia khilaf lah bagi kolon Ana illa narinun. Wa Ana? Kalau kalau Ana illa bagi kolon, kasrah tu dia khilaf lah. Mungkin yang tu Ustaz Khairi nak sebut kot. Kalau dhammi hamzatin wa fathin tu Ana awalu ataupun Ana uhi tu dia khilaf lah. Ana tak apa dengar dia, dia tanya tadi. Dia tak apa, tak apalah. Okay. Kalau Ana Fahirun, dia kena juga sebab apa ni? Panjang. Oh, Ustaz Azul nak tanya sebab ada Hamzah lepas dia, kalau tak ada, tak jadi. Kalau tak ada Hamzah, maksudnya tak jadi. Dia untuk Hamzah itu saja. Kalau jumpa dengan Hamzah. Kalau jumpa Hamzah, dia akan panjang? Dia akan baca dua atau empat lah mengikut kadar Ustaz Azul kata tadi. Apa Faizal tadi? Kadar, mengikut mufasir lah. Mengikut teori mufasir lah. Okey. Okey, siapa baca? Ana baca ni sebab Ana jumpa Ana juga kau Ana Khairul ni, pendek panjang ni. Ini tak ada apa-apa. Ini macam khas. Ini pendek kan? Oh, dia study awal, awal mana haci. Ana tu kalau kastor iskan kan Ustaz? Tak ada. Sini, ada iskan kan? Sini tak ada apa-apa. Sini memang dia guna, dia guna hukum. Pendek kan? Dia guna hukum ma'iwat. So panjang pendek Ana ni? Sambung pendek. Sambung tak ada fungsi. Berhenti ada fungsi. Ma'iwat. Ma'iwat kan? قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يقول لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال أكثرهم أكثرهم ولا تجد أكثرهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. Okay. Siapa lepas satu khairi? Ustaz Faizal. Putus lah lama tak boleh dengar lah. Ustaz ni ada tu. Ustaz ni ada. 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 Lambat-lambat ke ataupun semua macam tu lah? Ustaz lambat-lambat. Mungkin kena off, kena off video kot. Oh, cuba off video tu Ustaz Zuhairi. Zuhairi terang tak nak dengar lah baru dia tu. Kena tukar unify tu Ustaz Zuhairi. Update pakai. Okey, terus Ustaz ni. Ya. Wa ya adamuskun.
وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ ووسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Okay, terima kasih. So, now again. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلكم لهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء قل إن الله لا يأمر بالفحشاء يتقول على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. Okey, yang saya baca tadi walibasu taqwa qara Ibnu Katsir wa Abu Amr wa Asim wa Hamzah bi raf'i sin libasu taqwa wal batun bi fathiha qalu baca walibasu taqwa
Jadi matan dia walibasu raf'u fi haqqin nahshala. Walibasu raf'u fi haqqin nahshala. Ha, jadi raf'u itu kembali kepada sin lah. Seperti mana dalam matan tu. Siapa dia? Hamzah, Ibnu Katsir wa Ibnu Katsir wa Ibnu Amir dan apa tu Asim. Okey. Rasa tak ada dah. Habis dah. Zul. Bin fahsyaiya taqulu tu dah kita bicara dah. Maksudnya tukar ya khalisah. Ya, yeah. Zul Khairi. Kalau tu cantik tu. Hello, dengar tak? Dengar tak? Kalau apa nama ada Syekh Azmi kalau saya kata berubah baris ni kalau dia bersyarah sikit dari segi makna ke cantik juga. Kan? Oh, tapi itu nampak sikit bah. Nampaklah itu. Akhir-akhir kan dia bersyarah tu. Wali bas, wali basah tu. Okay. Cara dengar saja. Terus mesti terima. Terus. Alang-alang saya cakap pasal fawasi, jadi ada satu fawasi yang nak sambung hari tapi jadi sakut sambung. Aku tak mudun, sebab ini kita berhenti situ. Tak apa. Ada cuma ada fawasi situ lah aku. Tak ada fawasi pula, dia tak ada doki nombor ya. Dia biasa berhenti lah. Fawasi berhenti. Okay. Ada beres. Okay, terus. Saya kira masuk tak? Tak lagi. Tak masuk lagi tu? Tak. Okay. Terus apa tu, Luqman? Ya Bani Adam, khudu zinatakumu inda kulli masjidin wa kulu wa shrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Okay, next. Ya bani Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna 'alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun 'alayhim فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ
أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Okay, yang Rukman baca tadi, ja'ajaluhum. Nah, itu dah kita jumpa dah tu, ha, iaitu wasqatalu la fi ittifaqihi ma ma'a idza kanata min kalimatain fa ta'ala tu tokay dia Abu Amr lah, tapi dalam bab a wa qalun wal bazzi fi fath wa faqa sama dia, dia kan isqat so ma'al qas wal mat seperti mana Luqman baca tadi. Lepas tu khalisatun yang tu Luqman baca sebelum tu lagi. Kita tengok dalam matan matan yang ke 684 kalau tak silap rabun saya lah. Wa khalisatun aslun. Khalisatun aslun. Terus sebut khalisatun untuk nafi' subakun khalisatan. Okey, termasuklah hafs. Okey. Lepas tu habislah, tak apa. Terus next. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضل قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضل هؤلاء يضلون قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلون هؤلاء يضلون فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلقم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Okay, ayat Ustaz yang baca tadi, haulai yadalluna. Cuma ada hikmah sikit lah Ustaz Mai tersangkut-sangkut tadi. Kemungkinan akan ada bertanya kalau ibtidak pada adalluna tu jadi ya juga ke sama satu tak? Kalau ibtidak adalluna macam biasalah. Sebab hukum ini dia mesti kena ada dua hamzah. Dua hamzah. Jadi kalau adalluna ibtidak di situ satu hamzah dia tak jadi isu lah. Tapi lebih baik mula pada hamzah lah. Cuma kalau nak ibtidak jangan ibdal satu hamzah je adalluna. Okey. Tak ada apa terus. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقى أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين وإذا صرفت أبصارهم تلقى أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Okay. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيقوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله
إِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. Okay, Ustaz Farouk baca ni tilqa ashabin nar. Itu qas wal mat kita gugurkan hamzah kedua. Lepas tu Ustaz Syabani tadi minal ma'i yaumin ma' apa ya, benda yang biasa jumpa lah. Okay, terus. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ji'nahumu bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqawmin yu'minun. Al-yanzuruna illa ta'wilah. يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. Okay, yang Ustaz Zulkhairi baca, Ustaz Syaukani baca, rasa tak ada apa-apa. Ustaz Zulkhairi baca ada dua isu. Satu isu, Nushuran. Nushuran ni ada empat kiraat. Yang pertama, Bushra. Asim. Baca Bushra dengan ba' bukan dengan nun, yang magmumah. Wa iskanu shin. Dan iskankan shin. Lepas tu Hamzah wal Kisai dengan nun. Nu. Tapi nun bari fathah. Wa iskanu shin. Jadi nashra. Nafek. Dua Ibn Kathir seperti mana, dua Abu Amru seperti mana Ustaz Zulkhairi baca tadi. Nushura. Dengan nun. Tapi dhammah kan nun, shin pun dhammah. Dan last sekali Ibnu Amir, nushra. Dengan nun, dengan dhammah, iskanu shin. Tengok matan, dia ada tiga isu. Dan tiga isu tu kita kena saringkan jadi satu untuk dapat apa yang saya baca tadi lah. Yang pertama dekat bawah tadi, 54 tu. Matan yang ke 188 wa nushran sukunud dhammi fil kulli dhullila. Okey,
ini isu shin, shin yang diiskankan, shin yang diiskankan siapa dia? Dal. Dal apa tu? Al-Kufiyun wa Bu'amir diiskankan shin. So bakun tak iskan. Lepas tu isu yang kedua, wa fi nuni fathud dhammi syafin, wa fi nuni fathud dhammi syafin. Sampai situ. Ini isu nun, fathah ataupun dhammah. Jadi yang apa tu yang baca fathah adalah shin, hamzah wal kisai. So makul baca dhom, baca dhammah. Last kali ini isu untuk asim seorang saja. Wa asimun rawa nu nu nahu bil ya bil ba bil ba tanam bil ba nu qatatu nisfala dengan satu nuktah dia di bawah apa tu isfala ni maksudnya bil ba di bawah tambah tu bukan di bawah kan. Jadi itu asim baca dengan bushra. Jadi tiga-tiga isu ni. Isu pertama isu shin, isu kedua isu nun, isu ketiga apa tu isu bas untuk asim. So kita kena saringkan ketiga-tiga isu tu baru dapat empat kiraat tadi. Okey. Okey. Tazakkarun dah tadi kan? Tazakkarun dalil yang tadi tu yang saya kata dalil dalil apa? Dalil usul tu. Okey. Habis. Terus. Siapa je? Wal balad at-tayyib yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqawmin yashkurun. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. Next. Siapa? أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. شكري. هذا هو إزاي؟ أوكي. فلذا. تريه. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء ولا تمسوا إن فيأخذكم عذاب أليم. Okay, pada kalimah bastah tu eh. So qalun di bawah nafi' membaca dengan sin eh. Bastah. Bastah. Dalil dia dalam surah Al-Baqarah eh. وَبِالسِّينِ بَاقِيهِمْ وَفِي الْخَلْقِ بَسْطَةً وَفِي الْخَلْقِ بَسْطَةً. So itu untuk yang baca sod, jadi qalun, jadi baki, dibaca dengan sin eh? Bastah. Itu sajalah. Okay, terus. Siapa lepas akhir? وَذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنين قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون
فَقُلْنَا قَدْ عَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ وَقَالُوا يَا صَالِحُ ائْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Okay, proceed. بيوتا. بيوتا. Ah, بيوتا. Itu dah lepas lah. Itu isu dah lepas. Okay. بيوتا. وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوهُمُ مِنْ قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمُ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمُ مَطَرًا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. Okay. ولا تقعدوا بكل صراط تعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Okay, صدق الله العظيم. Habis muka surah ini pun tak ada apa-apa ya. So alhamdulillah kita habis juzuk yang tadi. Nak tanya je. Yep. Yang tadi kalimah basah tadi sin ke sod sebenarnya? Sin. Tapi dalam mushaf yang kalau ni dia tulis sok ya. Sok. Sorry. Dengan sok. Saya syukuri baca sok tadi. Ya, sok. Okey. Dengan bastoh, silap. Sok. Okey ya. Yang sin tu hafs ya. Okey. Habis insyaAllah kita masuk apa tu juzuk yang ke-9 pada minggu depan. InsyaAllah panjang umur. So kita serahkan terus kepada Syekh Khairul Azmi untuk Muqaddimah Syatibiyah. بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammad asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita melihat sedikit apa yang ditulis oleh Imam Asy-Syatibi rahimahullahu taala. Kita sampai kepada bait yang ke-12. Ya. Yep. Berkata Imam Asy-Syatibi rahimahullahu taala, wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila. Yang bermaksud sekira mana seorang al-fata ni seorang pemuda, tapi maksud dia semualah. Semua orang yang yarta'u yakhafu, dia berada dalam ketakutan ketika berada dalam kegelapan dalam kubur. Yalqahu sanan, ketika itu ada cahaya yang akan menemui dia, meneranginya dalam keadaan mutahallila, bersinar-sinar. Jadi di sini kita tengok di antara apa yang nak disebut oleh Imam Syatibi rahimahullahu taala, bahawa ahli Quran itu, walaupun di antara kelebihan ahli Quran, di dalam kubur dia dikurniakan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sana maknanya dau. Kalau kita tengok dalam Quran pun, yakadu sana barqihi. Sana iaitu dau barqihi. Dau. Sana bermakna dau. Jadi yang ke-13, unalika yahnihi maqilan wa raudatan. Wa min ajli fi dhirwati atau dhurwatil izzi yujtala. Di sana iaitu di dalam kubur, yahnihi maqilan wa raudatan, dia diberi ucapan tahniah. Maqilan sebagai tempat yang selesa untuk dia tidur daripada qailulah, makna tempat berehat dalam kubur. Dia diberi ucapan alu-aluan, ucapan penghormatan kepada ahli Quran ini. Dan kubur dia juga raudah, sebagai taman, bagaimana yang disebut di dalam satu hadis bahawa kubur itu raudatun min riyadil jannah. Al-qabru raudatun min riyadil jannah aw hufratun min hufarin nar. Tapi bagi ahli Quran, dia raudatun min riyadil jannah, satu taman daripada taman syurga. Hadis ni walaupun Imam Sakhawi menyatakan bahawa hadis ni riwayat atau sanad dia dhaif, tetapi dalam bab kelebihan tidak jadi masalah kita bergantung dengan hadis yang dhaif. Wa min ajlihi fi dhirwatil 'izzi yutala, dan kerana al-Quran itu dia berada fi dhirwatil 'izz, dhirwah kemuncak kemuliaan. Kemuncak kemuliaan. Yujtala makna apa? Makna yujtala aibarizan, makna dia dilihat. Maknanya orang yang ahli Quran ini dilihat berada di kemuncak kemuliaan. Itu suatu kelebihan bagi mereka lah. Bahkan kalau kita tengok dalam hadis pun ada sebut ikra' warqa. Maknanya Nabi menyatakan bahawa dalam syurga juga orang yang baca Quran ni disuruh terus membaca Quran dan naik satu tingkat demi satu tingkat. Kemudian yunashidu, kita ambil satu lagi, yunashidu fi irdaihi li habibi wa ajdir bihi su'lan ilaihi muwassala. Yunashidu ay yatlub. Mana dia menuntut dalam untuk dapat keredaan kepada kekasihnya. Maknanya Al-Quran ini, ahli Quran, Al-Quran menuntut bahawa orang yang menjadi ahli Quran mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Wa ajdir bihi su'lan ilahi muwassala, dan ajdir bihi dengan makna layaklah dia daripada kalimah, daripada sirah ta'ajub. Ma af'alahu af'il bihi, ajdir bihi, layak sungguhlah dia ni menerima su'lan, permohonan yang sampai kepadanya. Maknanya permohonan untuk dia mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala layaklah diterima oleh ahli Al-Quran itu. Jadi ini satu motivasi untuk kita semua agar terus kita menjadi ahli Quran, yang kelebihan dia bukan setakat di dunia tetapi yang lebih daripada itu di
alam kubur yang disebut di sini dan kemudian di hari akhirat lah. Wallahu a'lam. Jazakallah khairan jazak kepada Syekh Khairul Azmi. Semakin lama semakin kita mendalami muqaddimah Syatibiyah ni, semakin bersemangat kita dengan dengan kata-kata Imam Syatibi. InsyaAllah kita boleh amal dan kita boleh ikut insyaAllah, walaupun payoh nak ikut, tapi itulah kata-kata perangsang bagi kita untuk kita mendampingi Al-Quran insyaAllah. So boleh apa tu bergambar sikit. Kejap saya ada nak keluar dulu. Ada tak lihat okey dulu ke? Tolong tunggu dulu. Ada kena keluar masa balik. Kejap. Tak tahu ke apa. Ya. Okey masa balik. Apa tu siapa yang share tu? Siapa okey. Buka kamera semua. Saya dah kiri buka kamera dah. Ini buka kamera, kita nak bergambar sedikit. Untuk malam ini juzuk yang ke-8, alhamdulillah sampai juzuk ke-8, tengok istiqamah, makin istiqamah alhamdulillah. Saya mula-mula ingat makin lama makin tak ada orang. Sebab apa? Sebab pengalaman lah kita, kita nak survive ilmu qiraat ni, pengalaman memang jengkeran semua. Tapi alhamdulillah diberi apa tu, sahabat-sahabat yang begitu istiqamah alhamdulillah. InsyaAllah kita akan istiqamah sampai habis. Ini pun dah masuk apa tu surah Al-A'raf. Siapa boleh bayang, siapa boleh jamin boleh masuk surah Al-A'raf, matan Syatibiyah surah Al-A'raf. Saya pun dulu Syatibi ni belajar di Malaysia, tanya Syed Syukri lah. Nah, belajar di Malaysia, mana sangat di Malaysia. Tak faham kunda. Di Mesir. Syekh Sobat tu. Bukan salah Syekh lah. Salah kita malah. Itulah pun nak salah Syekh. Memang kita malah. Kan? Pergi di Mesir baru nampak. Baru nampak semuanya. Jadi alhamdulillah kita boleh recall balik dan sebagainya. So boleh bergambar? Saya boleh bergambar? Kali pakai kabel Ustaz. Ada orang terbiar macam tu je lah. Syaukani dia pandai sikit. Syaukani ambil. Ana tak keluar tak keluar gambar. Tak keluar gambar juga. Jauh lebih gambar. Okey. Rozamil, Rozamil. 1, 2, 3. Okey lagi. 1, 2, 3. Okey. Siapa yang ambil? Lukman. Okey, alhamdulillah. Ana. Kita perlu ambil kat dalam grup kan. Bukan tak ada lah, tak ada apa. Tak ada. Okey, Syekh Khairul. Rozamil, tadi ada permintaan daripada Tok Zukhairi ni, mana-mana khilaf yang ada perbezaan baris tu, kalau boleh Tok Khairul boleh terangkanlah dari Nahu, kalau boleh lah. Taujih lah, bagi apa tu? Taujih lah. Libas taqwa, libas taqwa. Ah, dari segi makna, dari segi itu okey tu. Mudahnya insya-Allah. Kalau terus kita tak masa. Bushra tu. Nusyro tu semua tu. InsyaAllah lah. InsyaAllah okay. Boleh tu. InsyaAllah. Okay. Jazakallah. Okay. Jadi kita sudahi dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tak faham lagi. Waalaikumsalam.